tem as Covid, tem que ter no servidor. Faz tudo. E tem esse teste, que é uma sua. E você clica assim, gente. Tapi nak jadi dekat cerita ni. Kat sini hari tu macam drop barang. Lepas tu dia ambil dekat trolley ni. And diorang turun, kita orang naik di handbag. Lepas tu jalan. Haa, dia lift. Lepas tu sini laundry. Haa, ada pengering, ada mesin basuh banyak juga. Lepas tu boleh tukar duit shilling kat sini. Kena RM3 sekeping. So ni tangga nak naik atas balik. Okay. Lepas tu ada kuih kat sini. Ya Allah, silau. Lepas tu ni tempat macam cleaner kot. Macam tempat bersih-bersih macam tu. Kat belakang ni Sungai Melaka. Ni dekat tangga. Tengah sikit. Tadi aku nampak memerang kat situ tau. Panas gila belakang. Dia makan pun, ya Allah. Okay, kita dah habis tour dekat bawah, dekat level ground. So kita pergi naik bilik. Okay, so ni tong sampah. Dia datang kutip macam ni tu. So like, kalau nak buang sampah sebesar apa semua, buang kat sini. Nanti datang kutip. Ni room care pula. We buang sanitary pad kat sini. Mesti kena buang kat sini. Okay, masuk. Lepas tu kan, bilik aku ni, dia kalau keluar ada pemandangan. Kalau keluar dari pintu dulu. Okay, daripada pintu ni, ni rak kasut. Okay, lepas tu kita ada macam meja study. Bilik dua, bilik aku bakar sekali. Lepas tu ada bilik air. Lepas tu dapur. And ada ambayan kain kat sini. Kat luar ni sepuluhnya to be like tempat ambayan kain lah. Tapi tak nak. Ya, dapur. Okay. Okay. So ada balcony kat sini. Cantik lah. Ha, pemandangan dia cantik. Kalau tengah hari panas gitu. Kat situ boleh nampak. Situ kot yang tu. Boleh termamat. Lepas tu ya, IPM. Lalu kat restoran Melayu Lampu tu. Jalan-jalan pusing sama-sama agak itu tu pusing. Pusing-pusing sampai nampak bangunan tu. Medan selera. Tapi kalau dekat nak ikut macam sister-sister ni yang tu. Bila lalu kita jalan, kita jalan kat situ. Jalan-jalan. Situ ada kedai teriyaki. Lepas tu belok kiri. Lepas tu belok kanan. Jalan kat sini, jalan sampai depan tu straight je, sampai nampak bangunan ni. Yang tu merah tu, sekejap. Yang tu dia betul-betul tepi UITM. Sebab tu lepas tu naik tingkat satu. Lepas tu ada kedai makan for student, ada student lah macam tu. Okay, tapi lupa nak tambah. Kalau orang macam pandai kan, macam dekat dalam tu kampung Morton tau. Macam area belakang ni kan semua kampung Morton. So dalam tu ada kedai makan. Banyak lah kedai makan. Boleh cari lah.